Nah, Quintanggon ni tak crazy macam Encik Kabading ni. Diorang ni memang nice punya people. Dan sesampainya Leonardo, sesampainya Lydia dekat rumah tu, diorang cakap, mak dengan ayah, korang bawa keluar lah. Korang bawa keluar mak dengan ayah. Sebab takut nanti apa-apa jadi. Takut Encik Kabading datang dan sesuatu yang buruk akan terjadi. Dan memang betul, malam tu Encik Kabading datang dengan taksi. Dan dia datang marah-marah. Memang dahsyat gila dia marah tu, sampai ke tahap jiran-jiran pun macam, apa ni? Apa dah jadi ni kan? So dia marah, dia kata Leonardo colek anak dia, pulangkan sekarang juga. Kalau tak, saya akan, sesuatu yang buruk akan jadi. So keluarga Quintanggon ni, diorang ni orang yang berhemah, diorang ni orang yang sopan. Diorang tak terkejut bila tengok perubahan Encik Kabading yang mendadak. Tapi diorang cuba tenangkan keadaan, cuba tak nak keruhkan. Diorang kata, masuk dulu Encik Kabading, kita berbual. Masuk dulu besan, kita berbual macam orang yang civilized. Okay, kita duduk bawa bincang, kita bawa bincang dulu. So diorang pun duduk, diorang bincang. Keluarga Quintanggon ni katalah, mereka dah besar, mereka dah kahwin dan mereka dah ada hidup sendiri. Kami cuma boleh nasihatkan je, tapi sama ada mereka nak balik dekat kamu ataupun tidak, itu terpulanglah pada mereka. Itulah yang keluarga Leonardo cuba sampaikan pada Encik Kabading. Dan of course Encik Kabading tak boleh nak terima. Bagi dia, anak dia harus dipulangkan sebelum hari esok. Kalau tak, something bad will happen. Dan dia pun berlalulah pergi dengan isteri dia, dengan anak, anak angkat dia semua. So lepas tu keluarga Kabading belah, keluarga Leonardo pun cubalah bagi tahu Leonardo apa yang dah jadi bila Encik Kabading datang. Dan diorang serahkan pada Lydia dan juga Leonardo lah untuk buat keputusan. Sebab ini masalah keluarga diorang kan. Kalau boleh diorang tak nak masuk campur pun, tapi sebab dah jadi macam ni, diorang terpaksalah jadi orang tengah. So Leonardo dengan Lydia pun berbincang. Diorang pun cubalah berfikir cara penyelesaian yang terbaik untuk hal ni. Dan akhirnya diorang pun bersetuju untuk balik kat rumah. Tapi balik dengan syarat dia akan keluar balik daripada rumah tu. Sebab diorang cuma balik untuk jelaskan situasi keadaan. Sebab diorang ada live dekat Manila, diorang ada kerjaya dekat Manila, diorang ada rumah pun, dah beli rumah pun dekat Manila. So diorang nak teruskan hidup kat situ. Jadi diorang kata, kita kena selesaikan benda ni dengan cara baik. Jadi balik semula ke rumah di Jalan Makati tu, jumpa balik dengan Encik Kabading, walaupun diorang tak nak. Dan bila je diorang balik, diorang perasan yang Encik Kabading ni nampak baik sangat. Macam cara dia sambut diorang tu macam, dah balik? Pergi mana semalam? Penat bapak cari korang berdua. Macam tu. And Lydia dengan Leonardo pun confused lah. Apa ni? Semalam bukan main marah lagi, tiba-tiba balik-balik baik semacam je. Pelik. Encik Kabading cubalah bawa berbincang, katanya. Mari duduk. Bapak ada benda nak bincang dengan kamu berdua. So diorang pun duduk. Dan Leonardo pun cubalah sampaikan hasratnya, di mana dia kata, bapak, saya nak bawa Lydia keluar daripada rumah ni, tapi bapak jangan risau, saya akan jaga dia dengan baik. Kami pun dah beli rumah berdekatan dengan kawasan ni, jadi kami boleh lawat bapak dengan mak semua hari-hari. Dan again, bapak jangan risau, saya akan jaga anak bapak dengan baik. Itu janji Leonardo lah. Dan Encik Kabading macam, oh, kamu nak pindah ke? Kenapa tak cakap dengan bapa nak pindah? Kamu buat bapak terkejut je. Bapak ingat anak bapak dah gimana. Macam dia cuba nak, orang kata, downplay situasi tu. Cuba nak, seolah-olah macam, tak serius lah apa yang jadi semalam tu, jangan risau lah. Macam tu. Kamu kata nak hidup sendiri, tak apa, bapak benarkan. Kamu pergilah hidup sendiri. Dan macam mana cerita dia? Aku lupa. Bapak Lydia pun benarkan diorang balik malam tu. Tapi keesokan harinya, diorang terima panggilan telefon daripada Encik Kabading yang mengatakan mak dia sakit tenat. So bila Lydia dengar, Lydia pun bergegas balik. Dia balik dengan Leonardo tau. Dua-dua balik sebab yelah, mak mentua tenat kan. Of course nak tengok. Jadi balik je tengok orang tu dah terlantar dekat atas sofa macam ni. Dan Lydia tengok macam, walaupun mak dia sakit, tapi
tak macam rupa orang sakit tau. Macam tak pucat, tak demam, tak panas, tak apa. So Lydia pun naik berang lah. Sebab dia kata bapak dia menipu dia lagi ni. Dia tahu sangat permainan bapak dia. So dia, by this time dia dah memang nekat, dia dah memang geram sangat. Saya dah agak dah. Saya dah agak dah bapak tipu saya lagi supaya saya balik dekat rumah ni semula. Saya dah kata saya nak pindah, saya nak pindah, saya nak pindah. Dia dah marah sangat. So Lydia pun berlari naik ke atas. Mak dia yang konon-kononnya sakit tadi boleh meloncat keluar daripada sofa, pergi ikut anak dia ke atas. And daripada atas dia dengar macam suara orang bertengkar lah. Sekarang ni Leonardo masih ada kat bawah. Dan kedengarannya macam Mak Lydia tak benarkan lah anak dia keluar daripada rumah tu. Walhal aku rasa sebenarnya bapak dia yang tak kasih dia keluar daripada rumah tu. Cuma bapak dia pergunakan mak dia untuk tak kasih Lydia keluar. So kiranya mak dia pun berseberangan dengan bapak dia lah. Ini pendapat aku je. Bila aku baca tu aku rasa macam itulah ceritanya. And by this time Lydia dah memang nekat, memang nak keluar. Tapi entah macam mana tiba-tiba dia berubah fikiran pula. Dan dia kata dia tak jadi nak ikut suami dia keluar. So bila dia kata macam tu, dengan menangis, dia cakap macam tu, Leonardo pun tak ada pilihan lain lah. Takkanlah dia nak seret isteri dia keluar pada rumah tu pula bila isteri dia sendiri tak nak. Jadi dia pun tinggalkan rumah tu. Dan tak sampai sebulan pun akhirnya Leonardo dapat tahu yang Lydia dah tak bekerja lagi dekat hospital tempat yang sama dia bekerja. Dia telah berhenti kerja dan gerak-geri dia semuanya dikawal ketat oleh keluarga dia. Memang sedih lah sebab dia dah belajar penat-penat, habiskan masa untuk belajar semua, tapi akhirnya kena berhenti kerja, which aku rasa ada kaitan 100% dengan bapak dia. Leonardo masih sayang dengan isteri dia, dia masih nak jumpa isteri dia, tapi tak dapat nak cari Lydia kat mana-mana. So akhirnya pada aku rasa hari jadi Lydia kot, dia datang kat rumah Lydia dekat Jalan Makati tu. Dia datang bersama hadiah. Dan rasanya time tu dia dapat tahu yang isteri dia dah mengandung. Jadi dia bagi tahulah Lydia yang dia nak tanggung lah anak dia kan. Dia nak jaga anak dia semua. Tapi Lydia kata tak apa. Dan duit yang dia bagi pun semua dia pulangkan balik kepada dia. Seolah-olah macam keluarga tu tak nak ada apa-apa kaitan pun dengan Leonardo. Which is sangat tragis lah bagi aku. Sebab kiranya diorang cuba pisahkan seorang bapa dengan anak dia yang masih belum lahir. And kali ni dia benarkan lah Leonardo untuk masuk. Sebab Leonardo kata, bagilah saya masuk, saya nak jumpa isteri saya sekejap je, saya ada hadiah nak bagi kat dia. Bapa Lydia pun kata, okay jumpa dia tapi sekejap je, jangan lama-lama. And guys, part ni memang aduh, inilah part dia yang memang aku rasa memang menyayat hati, memang sedih gila. Tapi aku kena cerita kat korang juga sebab ini yang jadi pada Lydia dan Leonardo. So lepas je Leonardo masuk dalam rumah tu, dia jumpa isteri dia untuk pertama kali selepas berbulan-bulan tak jumpa. Dan aku tak tahulah dia cakap apa pada isteri dia, tapi basically Lydia nampak suami dia, dia rasa sangat happy. Dia rasa macam menyesal sebab tak ikut Leonardo dulu. Dan dia kali ni memang orang kata dah bersedia lah. Memang betul-betul kali ni memang for sure dia dah bersedia. Dia dah ready untuk tinggalkan rumah tu, keluarga tu, bapak dia semua. Bagi dia macam apa nak jadi-jadilah. Saya nak pergi dengan awak, basically, dengan suami dia. So kedua-duanya pun turun, cuba nak cerita, cakap dengan bapak dia yang kami dah nekat sepakat nak keluar pada rumah ni. Dan lepas dia dengar yang Leonardo nak bawa keluar anak perempuan dia, bapak Lydia mengamuk. Dia mengamuk, dia pergi dekat bilik dia, dia ambil pistol dan dia kejar Leonardo sampai ke tingkat 2 bilik anak perempuan dia. Tiba-tiba terdengar bunyi tembakan. Dan semasa benda ni berlaku, Leonardo datang bersama abang dia tau. Sebab dia pun sendiri by this time dia dah tak berani nak datang kat rumah tu seorang-seorang. So dia datang dengan abang dia. Abang dia tunggu dekat bawah. Abang dia terdengar bunyi tembakan tu. Kemudian senyap-senyap sunyi, tak ada apa benda. So of course normally kau dah dengar bunyi tembakan, of course kau nak keluar daripada kawasan tu kan. Jadi abang dia pun tinggalkan kawasan tu. Beberapa minit lepas tu diorang datang balik dengan polis semua.
Dan diorang cuba semak lah, check balik keadaan yang ada dalam rumah tu. Rumah tu sunyi sepi, lampu tak buka, langsir tak tutup, orang gaji lari entah ke mana, anjing pun tak kelihatan. So diorang pun dengar sunyi sepi macam tu, diorang pun naik ke atas. Diorang cuba tengok kalau ada pergerakan ke apa ke, sebab tadi ada bunyi tembakan kan, pistol kan. So naik-naik je, diorang nampak satu pemandangan yang sangat menyedihkan, di mana nampak mayat Lydia dengan Leonardo bertindih. Macam bawah tu mayat Leonardo, atas tu mayat Lydia. Tangan Lydia masih sedang memegang hanger baju. Dan diorang kata Lydia sebenarnya dia mati bertindih dengan suami dia macam tu sebab dia cuba nak protect suami dia daripada kena tembak dengan bapak dia sendiri. Bapak dia tembak sekali je tau, satu peluru je, tapi terkena 2 orang. Maksudnya terkena dada Lydia and then terkena badan suami dia. So dua-dua mati dengan bullet yang sama. I was like, oh my gosh, this is so hard to digest cerita ni, tapi it happens. Siap ada clipping surat khabar lagi, gambar diorang mati tu. Aku macam, oh my god, this is so horrible. Okay, so Lydia dengan Leonardo dah meninggal dunia. Diorang cuba cari bapak Lydia pula kat mana. Nak tengok orang tu kat mana kan. Tak jauh daripada sudut bilik tu, orang tua tu duduk bersandar. Tapi dia bukan duduk bersandar macam tengah orang kata menyesal ke apa. Tak ada. Dia duduk bersandar sebab dia pun dah mati. Dia mati 2 kali. Basically dia tembak diri dia sendiri, bunuh diri, tapi tak jalan, dia hidup lagi. So sebab dia tak mati lagi, dia tembak diri dia sekali lagi. So 2 kali tembakan. Dan dia mati dekat sudut bilik tu. Ni dah 3 orang mati kan. Mak Lydia, dia tak mati. Dia in fact dia terkena tembakan dekat sipir-sipir kat bahagian tangan dia. Dan dia sibuk mengadu dekat polis yang tangan dia sakit, tolong dia macam tu. Dan bila polis cuba ambil statement, barulah dia tahu apa yang jadi. Macam itulah ceritanya yang aku dah cerita kat korang tadi. Suami dia datang bawa pistol. Dia cuba tepis anak dia, Lydia cuba tepis, halang untuk protect husband dia. Dan akhirnya terkena dia, terkena anak dia dan terkena menantu dia. So yang matinya menantu dengan anak perempuan dia. Mak Lydia selamat, adik dia, orang gaji dia, anjing semua selamat, tak ada masalah. Tapi itulah dia, Encik Cabading dah bunuh anak dia sendiri dan juga menantu dia. Dan bila keluarga Leonardo sampai, diorang tengok mayat Pablo Cabading, bapa Lydia tu, dekat tepi sudut tu. Diorang pun mencemuh lah mayat tu. Basically diorang macam, geramnya aku dengan orang yang dah mati ni, tapi aku tak boleh nak marah dia. Tapi dia lah penyebabnya. Macam diorang marah macam tu lah. Diorang nak marah, tapi diorang tak boleh nak marah, tak boleh nak buat apa sebab orangnya dah mati. So itulah dia pengakhirannya. 2 buah keluarga yang macam aku cakap, yang kedua-duanya hancur lebur sebab adanya seorang bapa yang sangat pentingkan diri sendiri, yang sangat overprotective, yang sangat, aku tak tahulah. Aku tak tahu spesies bapa apa ni. Bila aku baca cerita ni kan, aku rasa Leonardo tu dah sebaik-baik menantu yang dia boleh dapat. Mungkinlah dia tak dapat nak tunaikan wang hantaran tu, tapi apalah ada sangat dengan wang hantaran tu kalau dia boleh jaga anak perempuan kau dengan baik, you know. Dan aku rasa macam ada benda lain yang sebenarnya tersembunyi dekat sebalik keluarga Cabading ni. Dan ada satu filem yang dibuat pada tahun 1981 bertajuk Kisap Mata, In the Blink of an Eye or something tajuknya kalau English translation, dalam skrip mata. Dan cerita ini cuba nak buat, orang kata apa, lakonan semula lah berdasarkan kisah keluarga Cabading ni. Cumanya diorang garapkan elemen incestuous, which is sumbang mahram dalam cerita tu. Aku pun tak pastilah kalau benda tu betul ke tak, tapi ianya make sense in a way. Patutlah dia terlampau protektif anak perempuan dia, sampai anak perempuan dia nak tidur dengan suami dia pun dia tak bagi, menantu dia pun dia tak bagi. Macam kat situ dia klik sikit. Tapi aku tak tahulah sejauh mana kebenarannya.
Mungkin ya, mungkin tak. Mungkin orang kata sekadar cerita je, ditokok tambah, tak ada kaitan pun. Tapi agak hairan kan kalau seorang bapa terlampau controlling anak perempuan dia sampai ke tahap macam tu. Like, kau dah rela hati benarkan anak kau kahwin, tapi kau tak benarkan dia untuk bersama dengan suami dia, like bina hidup baru dengan suami dia. Aku tak faham part tu sebenarnya. Dan tujuan aku cerita kat korang pun sebab aku rasa cerita ni macam it's too dark for me to simpan sorang-sorang tau. So aku ceritakan kat korang supaya korang boleh ambil sikit, you know, cerita ni, intipati cerita ni, mana yang baik korang jadikan teladan, mana yang buruk korang jadikan sepadan. Dan aku harap korang, aku nak kata enjoy, tapi tak ada apa yang nak di-enjoykan pun dengan cerita aku ni, sebab cerita ni agak berat macam aku cakap. Tapi aku harap korang boleh terimalah cerita ni untuk isi masa korang yang terluang. So itulah dia ceritanya, kisah keluarga Cabading dekat Filipina yang aku baca beberapa tahun yang lalu, yang aku masih ingat sampai sekarang sebab ceritanya sangat sedih. Aku sampai sekarang aku tak boleh nak lupakan Lydia dengan Leonardo tu, sebab bagi aku diorang adalah pasangan suami isteri yang baru nak memulakan kehidupan baru, tapi tak boleh sebab masih terpalit dengan cengkaman masa lampau diorang. Dan it's like the worst tragedy guys. Bila benda tu jadi dalam keluarga, memang dia hancurkan dua-dua keluarga tu. So itulah dia cerita yang aku nak sampaikan pada korang hari ni. Itulah dia aku nak cerita. So anyway guys, thank you so much for watching, and I guess I see you soon on my next one. Bye.